Halo, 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 where you from? Where you from? Kat atas aku ni, weh. What's up? Duh, panas, panas. Kena, kena! Mati kat tadi. Enemy AC 130, above. Eh, baik. Jangan. Aduh lah, bawah tu, weh. Nanti tu, weh. Acik ni, payah. Tukar itu. Nyamuk set. Setahun aku corona tu. Lantui tu, ze lantui. Yo, ada apa? Ada apa? Ada apa? Buat pandai. Oh, dia kena rambut ke budak ni? Thank you. Gue. Yeah. Nelly. Jangan bawa lompat ada. Ninggal tu. Dekat. Bapak bagi sini tu. Oi. Wei, tido. Besok nak tembak dia. Eh, masamnya. Eh, member dekat sini. Watch out. Gigi depan tu. Kat sini. Aduh. Eh, dulu. Aku masuk. Bumbung satu, ada bumbung. Itu bumbung. Angga tu, ha. Mati benda. Orang tak? Oh, no, I'm sorry. Anjing, binjing. Sakit, Mat. Eh, tak mati. Oh, tak mati. Kekuatan dari jalan. No. Tidur. Gri, aku dah nak sorang. Go. Masa mana gila. Oh, tak mati pun. Macam mana kalau mati? Mati. Kalau kalang kau kena. Rak, no. Usna. Skidik. Mati ni. Eh, aku tak ada tembak gila kau kena. Enemy spotted. Eh, tolong nak pergi tu. Aku pak dong kena. Dia berhenti. Dia tahu kita. Assalamualaikum, Pak. Ya. Bo. Au. Kejap pun kena, tengah dah. Tak boleh, tengah cas. Dekat nol, gila dia. Lagak dah. Cengam garak, kami boleh. Don't fucking run away from me! Bapak masuk kat kita. Bapak kau masuk kat kita, bodoh. Konnichiwa. Sayonara. Eh, kanan ada bagi kak? Kanan ni? Berhenti, boleh dah. Berhenti dah. Berhenti kat tempat ni. Anak sikit. Eh, boleh dah.
Asal lagi. Habis siapa yang kena kill dia? Ember dia tembak-tembak apa dah macam tu. Oh, ni dia ramai. Jom, mau terbang lah, mau terbang lah. Kau nak ke sini ya? Aku dah masuk sini, kena. Ni bapak dia. ありがとうなてめえ俺をまだ心いるざすほら見ろよ学びはねこれをビデオ作るくらいプロとするぜこれはまだ心いるあくまがいるとアレスケレスケざすほらはほんとにありがとうてめえなこれざすたちお前はチンチンだからお前はチンチンだざすメガステイルクイトマンスキテマンクはステルかマシマス Mana dah? Mati. Ada dah, mati dah. Belakang tembok. One hit eh? One hit effect. Oh, gila weh, sabar gila. Habis. Another one. Oh, bakar pokok. Oh, aku nampak. Mana bakar pokok ni? Dia tiap. Pergi. Okay, aku cover. Takut dia scam, pergi. Kau nak mak alu dengan dia. Nak belajar cara boom tak? Tak pandai lah, laduk. Dia open mic tak? Hello, where you from? Oh, you melihat! mari. Skill. Few moments later. Sebab eh? Hello. Bang, mana kawan? Ha, ninggal. Abang mana ni? Hilang. Entah ke mana. Salah! Kan, abang ni orang mana? Oh. Orang Malaysia. Di mana Malaysianya? Malaysia kat mana? KLCC. Oh, KLCC. KLCC. 12 seconds late. Okay. Macam ni dah, macam ni. Tak ni. Siam lah, tengok dia. Macam ni dah. Okay, bang. Thank you, bang. Eh, masamnya. Yolah. We'll be right back.